Hah? Cokot lah, Pin, cokot lah. Tahan. Tahan, ah. Apin, ketinggalin. Tahan. Semak. Tahan. Lanjut. Yuk lanjut. Gas. Gas. Ego, ayah lah. Ego, ego, ego. Aman. Awas, ah. Mantap. Si Ama pakai nuki dong. Pegel, ey. Mana hantar kau? Mana lah, teknik? Kabeh, biar kabeh. Anjir. Anjir. Kebul. Ayo ulang kebul. Hah, jarep. Kapal jalan. Ya, aya jam-jaman we. Drokna we itu. Dua kali ya mah. Ayo. Sok. Gaskan, A. Awas batu.
Ajak. Ajak. Hei, mantap. Gas. Wes. Gas. Ah, coplok kata. Coploknya. Ya. Murah gitu. Murah gitu di gudang-gudang aku ya. Yuk. Dimarsalin sama Om Evlina. Jangan dipepa. Adi ya. Kamu lepas ya, Pak. Sok. Awas. Mantap. Hati-hati. Tuan Pak. Mantap. Woi. Tahan jauh. Belakang jauh, Kak. Tahan, Kak. Hop. Anjir, lu lihat demi Allah. Oh ya, awas tilang. Sekarang capek ya. Hah? Sekarang capek ya. Udah. Ayo. Aduh.
Lajem. Jador. Woi. Akar pot ieu mah geus. Sarekam gae. Ayo, Vin. Aman, Vin. Ya, lurus, Sak. Lurus, tadi lurus. Awas, jembatan! Dan, Pak. Jembatan. Halo, aku tuh ini. Bobon atau Hati-hati. Hey. Mantap.